Ustaz, saya akan menjual mengenalkan kosakata tentang baju. Peci. Hazihi kolan suatun. Ini peci. Haza torbusun. Ini topi. Dasi. Haza ribatun. Dasi. Ini dasi. Fazihi vanilatun. Ini kaos. Celana panjang. Sirwalun. Haza sirwalun. Ini celana panjang. Rok. Haza fustanun. Ini rok. Rok fustanun. Kemeja. Haza komisun. Ini kemeja. Komisun. Haza khimarun. Ini kerudung. Khimarun. Haza jaurabun. Ini kaos kaki. Haza khizaun. Ini sepatu. Khizaun. Sepatu. Haza na'lun. Ini sendal. Sendal. Na'lun. Sabuk. Haza hizamun. Ini gesper. Terima kasih.